Okay, mi kuning basuh bersih-bersih. Alright. Tauge. Cili besar, cabai besar, tomato. Okay, 3 ulas bawang merah. Abang-abang. 4 ulas bawang putih. 5 ulas bawang putih. Potong nipis Okay, daun kucai. Potong agak besar-besar ni lah ya. Dalam 2 cm. Alright. Okay, potong lebih kurang panjang ni. Okay, bawang kita tumbuk. Bawang yang tumbuk. Masukkan cili kering yang sudah di blend. Tumis hingga betul-betul garing. Tumis hingga pecah minyak. Tumbuk. Kau nak makan asin? Bola pinggan. Masukkan udang. Masukkan ke semua jenis sos. Sos tomato, sos cili, sos tiram, sos seafood dan juga kicap. Apa? Goreng saja. Tadi hendak beras saja. Ini sos itu. Tunjuk sikit. Ini sedap. Masukkan cube ayam atau serbuk ayam, serbuk pati ayam. Itu cube ayam. Masukkan mi kuning, gaul hingga sebati. Pergi berapa kedai nak cari kucai dengan tahu dia. Ada habis. Kan? Pecahkan telur, masukkan telur lebih kurang 3 biji. Masukkan tauge. Sebab tak masuk dalam gigi. Rupanya okey. Rasa-rasa maksud pun dah. Sebab rasa-rasa macam agak-agaknya. Boleh kot. Tu tak masuk lagi daun-daun. Tahu tak? Masukkan tomato. Banyak dah makan. Buat lagi seminggu. Buat lagi lah. Tengok modal-modal lain 2,000 pula.
Masukkan daun kucai. Okey, siap untuk dihidang. Dan boleh hiris cili besar, cabai besar kalau bagi yang suka pedas. Okey, space tu akan rugi. Tak boleh buat apa. Tapi yang kita Okey, itu saja. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa untuk klik butang subscribe. Kita jumpa di lain episod. Assalamualaikum.